Kapsul Berita 28 Ogos 2018, tajuk-tajuk berita hari ini. Kementerian Kerja Raya menjelaskan pemansuhan kutipan tol tidak akan dihapuskan secara serentak, sebaliknya akan dilakukan secara berperingkat. Timbalan Menterinya Muhammad Anwar Tahir berkata, pihaknya sedang mengadakan rundingan dengan syarikat konsesi lebuh raya supaya mengkaji semula kadar tol bagi mengurangkan beban yang ditanggung oleh rakyat. Menurutnya, pemansuhan tol tidak termaktub dalam Manifesto Pakatan Harapan PH 100 hari, sebaliknya adalah janji jangka panjang mereka. Katanya rundingan itu telah bermula sejak PH mengambil alih Kerajaan Persekutuan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri program walkabout bersama calon PH Wong Siew Kee di Bandar Tun Hussein On. Muhammad Anwar menjelaskan perubahan hanya dapat dilakukan secara berstruktur, memandangkan hutang negara yang ditinggalkan kerajaan terdahulu terlalu tinggi. Bekas naib presiden MIC S. Balakrishnan dihadapkan ke Mahkamah Session Johor Bahru pagi ini atas dua pertuduhan melibatkan pengubahan wang haram berjumlah 6.012 juta ringgit per tahun 2012 dan 2013. Beliau yang juga merupakan pengarah syarikat Sinayah and Sons Dan Berhad mengaku tidak bersalah selepas kedua-dua pertuduhan itu dibacakan di hadapan Hakim Jailani Rahman. Bagi pertuduhan pertama, Balakrishnan selaku wakil syarikat dituduh melibatkan diri dengan pengubahan wang haram berjumlah 6.012 juta ringgit pada 12 Jun 2012 dan 5 September 2013. Sementara pertuduhan kedua, Balakrishnan selaku pengarah syarikat Sinayah and Sons Dan Berhad didakwa melibatkan diri dengan pengubahan wang haram membabitkan jumlah dan tarikh yang sama. Bagi kedua-dua pertuduhan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 4-1-A Akta Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 yang dibaca bersama-sama Seksyen 87-1 Akta yang sama. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal tidak akan didakwa atas kes penyalahgunaan dana sebanyak RM1.5 bilion ringgit yang dikaitkan dengan beliau ketika menjadi Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liu Voi Kiong berkata, tiada bukti mencukupi untuk mendakwa Presiden Parti Warisan Sabah warisan itu. Malah kata beliau, Pejabat Peguam Negara memutuskan kes tersebut sebagai tiada tindakan lanjut NFA dan kes untuk simpan KUS kerana bukti tidak mencukupi. Siasatan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap Muhammad Syafiee telah dijalankan pada 21 April 2017 dan kertas siasatan telah diedarkan kepada peguam kanan Persekutuan SPRM pada 23 Mei lalu. Setelah meneliti semua keterangan, pendakwa raya memutuskan pada 28 Jun lalu bahawa tiada pendakwaan diteruskan kerana bukti yang diperolehi tidak mencukupi bagi tindakan selanjutnya, katanya dalam sesi soal jawab sidang Dewan Negara hari ini. Beliau menjawab soalan Senator Datuk Jamilah Sulaiman yang meminta menyatakan kedudukan kes penyalahgunaan dana yang dikaitkan dengan Muhammad Syafiee dan sama ada pendakwaan akan diteruskan atau tidak. Kita beralih ke berita ringkas. Seorang pengasuh mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Butterworth hari ini atas pertuduhan menyebabkan kecederaan ke atas seorang bayi berusia 10 bulan di Taman Seri Serdang, Kepala Batas minggu lalu. Mengikut pertuduhan, Mas Haini Muhammad Zaini, 33 tahun, didakwa melakukan perbuatan itu dengan mencubit bahagian dada dan perut bayi terbabit di ruang tamu rumahnya pada pukul 9.30 pagi 20 Ogos lalu. Pendakwaan ke atas ibu dua anak itu dilakukan pegawai pendakwa Inspektor Nur Aziah Hassan manakala Mas Haini tidak diwakili peguam. Pertuduhan dibuat di bawah Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara sehingga setahun atau denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Penyanyi nombor satu negara Datuk Sri Siti Nurhaliza Tarudin dilantik menduduki kerusi Ahli Lembaga Pengarah
ALP, Akademi Seni dan Warisan Aswara berkuat kuasa 1 Ogos lalu. Ketua pelantikan penghibur kesayangan ramai itu diumumkan pengurus peribadinya Rozi Abdul Razak di laman sosial Instagram beliau sebentar tadi. Bagi penyanyi yang masyhur dengan lagu Cindai dan Jerat Percintaan itu, pelantikan yang dibuat oleh Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Mohamadin Ketapi itu merupakan satu penghormatan. Menurut Siti Nurhaliza, 39 tahun, peluang menduduki kerusi berkenaan akan dimanfaatkan sebaik mungkin untuk berkongsi segala ilmu dan pengalaman seni yang diraihnya sepanjang lebih 2 dekad bergelar anak seni. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan visual penyerahan 6,000 tiket transit aliran masa MRT percuma oleh kopi jenama terkenal Kopi Wanda bersempena Hari Kopi Wanda Antarabangsa IWDC 2018. Tiket disediakan setiap hari bermula MRT Bandar Damansara ke mana-mana destinasi secara percuma bagi laluan sahala. Ada gambar atau video menarik, hashtag Kapsul Berita di Twitter dan Instagram. Terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.